Macam mana nak baju pearl? Baju pearl sama je macam cat, tapi pearl ni dia cair sikit. Kita just add thinner je. Thinner dia cair Faham? GC. So, kita just masuk thinner. Thinner biasa je, tak payah tukar pun. Macam mana nak tahu thinner, campuran thinner tu lagi? Kalau aku suka cair lah. Kalau dia pekat, nanti dia keluar dekat gun, dia tak lawa tu. Dia tak soft. Lebihkan thinner. Anggaran je, agak-agak dia cair sudah. Janganlah cair teruk, cair sikit. Pekat lagi. Isi lagi, gaul lagi. Tengok ha. Yes, cair, cantik. So kita boleh apply colour pearl. So kita boleh apply colour pearl. Barang-barang yang dah siap disemburkan warna pearl. Tu barang-barang lain semua dah sembur pearl, tinggal nak masuk colour clear je. So kita akan clearkan dia. Ni pun sama. Tinggal masuk clear. Okay. Malam ku tidur tak lena, teringatkan dirimu. Bahas kembali kenangan lalu. Alangkah indahnya bersamamu. Tak masuk. Mengalir air mataku, menemani malam sepiku. Saat bersamamu, hanya untukku melupakanmu. Dahulu engkau berikan cinta, nak berak, aku nak berak. Untuk clear aku menggunakan brand Nippon Paint Nisbah 21. Bancuh menggunakan pembaris. Okey, cara bancuh menggunakan pembaris, kita kena, katalah kita letak dalam satu bekas clear. Kita letak macam ni, katalah clear kita letak pada 3. Ni clear, sukatan clear. Kita masukkan hardener paras 3 juga. Kemudian kita masukkan thinner paras yang kita nak. Okey, dekat sini dah ada detail clear, hardener, thinner. Isi 6 sini. Kita isi 6 sini clear. Kemudian kita isi 6 sini hardener, paras dia, tambahan dia. Tambah lagi thinner. Macam itulah cara bancuh dia. So kita dah basic untuk thinner clear.
Semburan clear layer pertama. Okay, biar dulu. Alamak, azan. Malas nak pegang. Jadi macam ni. Tapi jaga-jaga, ada yang kena, ada yang tak kena. So kena fokus lah. Untuk kalau main macam ni. Ni proses clear. Okay, sebabkan benda ni berpusing, aku tak boleh nak record. So sekarang ni masuk part untuk kita sembur body. Kita masuk dari pertama, sembur layang je. So layer pertama macam tu je lah. Okay, so ni barang yang dah siap disembur Bonado ni semua dah clear ni. Yes, clear. Tank pun dah siap clear. Cover, kepalus, semua dah berkilat lah. Sebelum ni color mati. Ni dia dah mula berkilat. Nice, brah. Kilat lit-lit sebab lighting tak cukup lighting. Kalau cukup lighting dia akan berkilat lagi lah. Handsome boy. Color apa? Color 1 to 5. Drop it like that.
ada ruginya klik tombol subscribe guys.